Assalamualaikum dan hai. Percutian sekali ini Kak Syah sekali lagi pergi ke Desa Dairy Farm dan juga Sabah Tea. Tempat-tempat peranginan di Sabah ni memang tempat-tempat yang menarik ya guys. Okay, let's go. Dah, jom. Selamat datang ke Desa Dairy Farm.
ada yang besar lah. Sapi memang semua besar-besar. Dia cari makanan. Tengok orang mau proses susu. Aduh, sedikit. Lembu Lembu tu. tu. Nek dalamnya merah kan? Mana berkebetnya? Nah. Mulia disembelih banyaknya isi. Semeh ya? Ya, bekerja. Ini apa ya? Ya. Kemehnya. Ya. Apa ya? Ya. Lembu. Kau. Alhamdulillah, kita dah sampai ke tempat Sabah Tea ya, tempat kebun ladang teh di Sabah, okey?